Hablum minallah mesti baik, hablum minan nas juga baik. Ada orang yang sembahyang pagi, petang, siang, malam tapi tak mau tahu, tak tahu dengan jiran. Apa kata Nabi SAW? Laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman. Siapa itu? Yabitu syab'anan, tidur kenyang, wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jiran tak makan dia tak mau tahu. Maka kita mendengar bagaimana dia, oh ini ada orang tak makan, ini ada kepedulian kita menengok orang lain. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya seorang pelakon. Kalau kita berlakon harus pegang tangan, tidak berlapik. Adakah haram? Ini agak susah sikit. Jadi saya berpegang kepada pendapat tidak menyentuh tangan perempuan yang tak mahram. Jadi saya sampai hari ini bila jumpa jamaah, sebelum dia ulurkan tangan, sebab bila dia ada ulur nanti dia malu di hadapan orang banyak. Tengok dulu, sebelum ulur kita gini dulu. Sebelum dia ulur saya dah gini dulu. Ini yang begini ini tak ada di Maghribi. Ada kawan saya orang Maghribi, kemudian ada seorang perempuan. Bila dah dekat, dia terus katakan haram. Saya tengok wajah perempuan tu macam malu. Saya rasa-rasa nak gantikan dia kerana dia kasihan. Tapi bila kita orang Melayu, kita dah ada cara. Belum dia angkat tangan, kita dah gini dulu. Kalau saya bukan setakat bersalaman, berfoto pun saya tak nak, ambil gambar tak nak. Selama di Malaysia jangan tersinggung, jangan sakit hati. Bila ada perempuan mesti ada lelaki kanan kiri. Sebab apa? Sebab ada perempuan ambil gambar, nanti orang crop. Lepas tu keluar berita Ustaz Somad berbini 3, 4. Alhamdulillah. Ini jadi fitnah. Tapi ini kan lakon Ustaz. Ini kan setakat dilakon saja. Lepas ini kan tidak. Kalau boleh hindarkanlah, jauh-jauhkanlah. Kita khawatir bila kita mati diazab tangan kita dengan paku dari neraka. Bila kita tanya, malaikat ini kenapa begini? Kata malaikat, ini lakon je. Jadi kalau boleh elak-elakkan. Bila ada yang tawarkan nak filem, baca dulu senario, baca tengok. Ini boleh. Saya ambil filem ni Ustaz. Filem tentang apa? Tentang seorang isteri kena penyakit menular. Dia tak boleh sentuh. Bila dia sentuh, kata istrinya, jangan engkau sentuh aku sayang. Aku tak ingin kau mati sebab penyakit ini. Itu bolehlah, kita carilah. Kita cari. Saya suka tonton filem-filem pendek yang dibuat orang Cina, orang Vietnam, orang Thailand tu banyak. Dia tak ada agama tapi dia sentuh hati. Dulu ada viral filem tentang seorang yang punya kedai runcit, ada CCTV, tiap malam ada orang tidur di situ lalu dia halau. Dia marah tiap pagi. Apalah kamu tidur depan kedai saya? Apa? Satu hari dia menangis. Rupanya orang itulah yang menyelamatkan kedai dia. Hati tersentuh. Kenapa kita tak boleh buat filem? Kenapa filem yang kita buat ni mesti ada pegang tangan, pegang pipi, pegang kepala? Ini kalau pun filem, pilih-pilihlah. Orang tua boleh tak apa. Ustaz Somad kata dia tak ada pegang tangan tu, saya tengok ada dia pegang tangan. Orang tua. Aduh, saya tua. Tapi nampak muda Ustaz itu. Nampak saya dari jauh tua, rupanya muda. Jadi kita pandai-pandailah memilih, sebab azab ni dia tak tengok lakon ke tak lakon. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua insya-Allah. Saya mengenali seseorang yang sangat kuat ibadahnya, bersedekah, hadir ke majlis ilmu, tapi kata-katanya selalu menyakiti orang sekelilingnya, pemarah dan tiada akhlak yang sepatutnya bagi seorang muslim. Boleh jelaskan Ustadz kaitannya dengan hablum minallah, hablum minan nas? Ada seorang pensyarah, sahabat saya. Dia puasa Isnin Khamis, tapi pemarah. Jadi kawan dia tanya ke saya, Ustaz Somad, iya, kenapa kawan kita tu puasa Isnin Khamis tapi dia pemarah? Kata saya, marah dia tu dah berkurang sebab dia dah puasa Isnin Khamis.
Bila dia tak puasa Isnin Khamis, lebih daripada itu lagi. Ustaz Somad ni membela dia lah. Maknanya adalah mungkin dia dalam proses. Tapi ada makna lain, jangan berhenti di situ. Yang jadi masalah ini adalah bila kita rasa kita dah sampai di last station. Jangan. Saya tak pernah merasa saya dah sampai. Belum. Kita selalu merasa kita dalam proses menuju kesempurnaan. Tak boleh. Belajar memang BA, Master, PhD, Profesor. Tapi dalam Islam belajar minal mahdi ilal lahdi. Saya tetap sampai hari ini, saya tetap membaca, saya tetap belajar. Banyak yang kita tahu, lebih banyak lagi yang kita tak tahu. Macam berjalan tepi pantai. Bila kita jalan tepi pantai, pertama air itu menenggelamkan hingga ke lutut kita. Lepas itu dia tenggelam sampai ke pinggang kita. Lama-lama tenggelam sampai ke leher kita. Lama-lama kita tenggelam, tapi lautan masih banyak. Begitulah kita belajar Islam ini. Awal-awal kita sangka, belajar pertama di pondok, kitab tafsir Jalalain. Bawa ke mana-mana. Pergi ke masjid. Sangka orang nak baca. Rupa untuk bantal tidur. Sampai ke Kaherah kita tengok kitab 1 meter panjang. Rupanya ilmu yang selama ni tak ada apa-apa. Jadi bila kita tengok ada kawan rajin sembahyang, rajin majlis, masih marah, mungkin dia dalam proses. Tapi kita sampaikan, kamu jangan berhenti di situ. Bahwa terus orang yang baik, kata Nabi SAW, adalah akmalul mu'minina imanan. Orang yang paling sempurna imannya siapa ya Rasulullah? Ahsanuhum khuluqan. Orang yang paling baik akhlaknya. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi. Suatu nanti masa kita akan dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, ada orang yang menghadap Allah sembayangnya banyak. Wa siyamin, puasanya banyak. Wa zakatin, zakatnya banyak. Wa hajjin, haji umrahnya banyak. Qad syatama haza, lidahnya kasar, mencaci maki, sumpah serapah, hamun fulan. Semua mereka akan datang menuntut kepada dia. Itulah maka saya bila tazkirah selalu saya sampaikan, demikianlah tazkirah ini saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang tak berkenan di hati, sudikah puan-tuan memaafkan saya? Semua cakap sudi, selesailah saya. Daripada saya cari di padang mahsyar, susah kita nak mencari. Di padang lumut aja susah, pergi padang mahsyar. Semua kita akan berkumpul. Semua umat manusia ini berkumpul. Dari mula Nabi Adam hingga Adam Smith. Semua akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang sembayangnya banyak, puasanya banyak, zikirnya banyak. Dia sangka dia dah siap masuk surga. Manakala dihisab, cerita ni ada dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Dulu kita dah khatamkan di masa Covid, saya tak pergi. Saya sebelum Covid hingga sekarang 3 tahun setengah tak ke Kuala Lumpur. Inilah first time pertama kali lepas Covid. Saat tu kita di online saja. Dalam kitab tu saya baca, dia banyak sembahyang, banyak puasa, banyak haji, banyak zikir, banyak khatam Quran. Tapi manakala dihisap-hisapnya lama. Sebab apa? Balik kenduri, tersangkut daging di celah gigi. Tak lepas-lepas. Lama lagi sampai rumah. Dia berjalan, dia ambil ujung ranting kayu rumah orang. Dia cucukkan. Alhamdulillah lepas. Rupanya itu yang lama hisap. Ujung ranting, mana ada orang rugi? Kita bukan ujung ranting. Sama buah-buahnya sekali kita ambil. Jangan aniaya orang, jangan makan harta haram, jangan rosakkan hati orang, jangan ambil harta orang, jangan ganggu anak orang, bini orang, kawan orang. Maka insya Allah kita akan selamat. Ibadah ni dua. Ibadah ni dua. Satu action, satu off. Sembayang, action. Tegak, rukuk, sujud. Haji, tapi ada yang tak ada action sama sekali. Off. Apa dia? Menahan diri. Tak makan harta orang, tak ganggu orang, tak rosakkan orang. Jadi banyak orang menganggap yang namanya ibadah itu adalah puasa, zikir, baca Quran. Ada ibadah yang lebih hebat. Diam, tak mengganggu orang, tak rosakkan hati orang, tak cakap kasar. Tapi jangan lepas tazkirah ni, esok tak ada lagi.
Sebab tazkirah Ustaz Somad, laki saya tak sembahyang sunat lagi. Bila ditanya, kenapa tak sembahyang? Cukup diam saja. Tak, maknanya kita tetap sembahyang sunat, kita tetap zikir baca Quran, tapi jangan sampai rosakkan hati orang, kacaukan pikiran orang, sakiti hati orang. La yadkhulul jannata nammamun, tak masuk surga orang yang suka mengadu domba. Mengadu domba, cakap ini bawa kemari, cakap ini bawa kemari, menengok orang berkelahi kita senang. Dulu orang bila nak melaga orang, dia datang ke rumah orang, datang ke rumah ini, datang ke rumah ini. Sekarang tak, dia cukup tulis di grup WhatsApp, dia cukup kirimkan voicemail, dia cukup fitnah sana, buat sindir sana, sindir sini, tulis di FB, tulis Instagram. Ustaz Somad olok-olok Instagram, FB, dia pun ada Instagram, ada. Yang belum follow lah. Hablum minallah mesti baik, hablum minan nas juga baik. Ada orang yang sembahyang pagi, petang, siang, malam, tapi tak mau tahu, tak tahu dengan jiran. Apa kata Nabi SAW? Laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman. Siapa itu? Yabitu syab'anan, tidur kenyang, wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jiran tak makan, dia tak mau tahu. Maka kita mendengar bagaimana dia, oh ini ada orang tak makan, ini ada kepedulian kita menengok orang lain. Cara terbaik untuk ibu bapa mendidik anak-anak di zaman sekarang yang penuh dengan cabaran, memilih guru yang baik. Guru yang pertama adalah ibunya. Tapi kami ini bukan dalam proses memilih lagi, Ustaz. Kami dah dapat, jagalah yang ada tu. Jaga dia baik-baik. Lepas itu dia didik anak dengan baik, dia bacakan solawat, dia bacakan sembahyang, dia ajak sembahyang. Lepas itu kita bagi contoh. Anak-anak ni tak boleh kita suruh saja baca Quran, baru sembahyang, dia baca Quran. Ayah tak sembahyang, ayah dah tua dah. Jadi dia nak tengok contoh, dia nak tengok macam mana kita sembahyang, macam mana baca ayat, macam mana ambil sembahyang. Siapa yang masih ingat bila last kali bagi tahu anak begini cara berwuduk, air mesti sampai siku. Macam mana masukkan jari ke lubang telinga, ini bagian dalam, ini yang daun telinga. Macam mana celah-celahkan kelingking masuk ke kaki supaya ada basah. Macam mana bunyi ra, macam mana bunyi ha, macam mana qalqalah, macam mana idgham, macam mana dha, macam mana jim. Kita mengajar. Baru selepas tu kita bagikan ke guru mengaji. Saya tak pandai betul, ini guru mengaji, masukkan tadika Islamik dekat rumah atau di pondok tahfiz Quran. Selepas itu bila dia dah besar nak masuk ke universiti, terbanglah sejauh mata memandang. Di hari petang dia akan pulang, dia dah tahu ke mana tempat dia. Bila kita dah didik dia, lepas tu kita lepas tanggungjawab di hadapan Allah. Mudah-mudahan semua anak-anak kita baik-baik, soleh-solehah semua. Kullukum ra'in, setiap kamu adalah pemimpin. Wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati, setiap ayah akan ditanya di hadapan Allah. Itu maka ayat untuk lelaki. Ya ayyuhalladzina amanu, hai lelaki, hai suami, qu anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, istrimu, nara, dari api neraka. Jadi dari lelaki ini memang dia warisan 2 kali bagian perempuan. Bukan berarti Islam ini tak adil, tapi dia ada tanggung jawab. Lelaki yang membagi nafkah, lelaki yang membagi nasihat. 5 hak perempuan terhadap lelaki: makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. Wajib bagi lelaki. Maka karena berat ini banyak lelaki sekarang dia tak siap nak jadi lelaki. Bila ditanya, kamu lelaki apa perempuan? Sebenarnya saya ini perempuan tapi masuk dalam badan lelaki. Kita mesti lelaki. Ini memang sudah dipilihkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa tindakan pertama untuk perbaiki akhlak? Guru yang terbaik adalah kawan. Itu kata Imam Ibnu Maskayy. Nama kitabnya Tahzibul Akhlak, menghaluskan akhlak. Jadi yang paling tahu itu adalah kawan. Jadi saya mesti tanya ke kawan saya, apa yang kurang? Kawan orang yang dekat dengan kita. Ibu kita, dulu masa almarhumah mak masih ada, saya bawa pergi tazkirah. Lepas tazkirah saya tanya, macam mana tazkirah tadi mak? Aku dengar kau macam orang mengamuk. Tak boleh ke kau turunkan suara kau sikit?
Lepas tu saya turunkan sikit. Jamaah semua, mari kita bertakwa. Pergi tazkirah lagi masjid, saya tanya, "Macam mana tadi, Mak?" "Kau bercakap macam dikejar anjing. Cepat betul. Apa tak bercakap pelan macam orang bercerita?" Macam mana tadi? Jadi orang yang bersama dengan kita. Selepas mak meninggal, isteri tanya, "Macam mana tadi?" Mata menengok perempuan aja lah, macam tak ada lelaki. Itu maka dari tadi saya tengok lelaki. Jadi ada orang. Bukan berarti kita dah ustaz, kita dah profesor, kita lah yang segalanya tahu. Tak. Saya tak tahu kepiah saya ni apakah lurus atau miring. Mana tahu? Siapa bagi tahu? Ada orang bagi tahu. Dia tunjuk-tunjuk. Baru kita luruskan. Orang gelak aja tengok kepiah kita miring, dia gelak. Lagi kita ada yang bagi tahu. Cermin dia bagi tahu kita, tapi cermin tak jujur. Telinga kanan dia kata kiri. Maka bila kita selfie, sedang makan, komen orang, ustaz jangan makan pakai tangan kiri, haram tu. Ini pakai tangan kanan, kita guna mirror. Sebab apa? Sebab dia balikkan. Tak betul dengan yang ada di cermin. Yang paling jujur adalah kawan. Jadi kalau dapat isteri yang jujur, suami yang jujur, kawan yang jujur, orang tua yang jujur bagi tahu kelemahan kita. Orang hanya bagi tahu kelebihan. Kamu Masya Allah the best lah. Padahal dia sebenarnya nak jatuhkan kita. Pujian menjatuhkan kita. Tapi satu saat perlu juga orang bagi pujian untuk bagi semangat dia. Orang sakit di rumah sakit, kita mesti bangkitkan semangat. Kita tak boleh jujur. Macam mana kau tengok aku ni? Kalau macam ni tak sampai hari Jumaat nampaknya selesai ni. Bagilah dia semangat. Macam mana saya ni ustaz? Saya dah banyak tempat tengok orang sakit. Sakit macam kau ni tak ada apa-apa. Tapi kata doktor, saya dah doktor tu lebih dulu mati daripada kau. Bangkitkan semangat dia. Ada masanya. Maka kita tanya kawan. Kawan yang paling baik, kawan yang menunjukkan kekurangan kita, yang tidak mengangkat-angkat kita lebih dari tempat kita. Maka ini untuk memperbaiki akhlak kita. Lepas itu barulah kita perbaiki kekurangan kita. Bila kita sakit, kita boleh pergi hospital, kita tanya doktor, "Saya ini sakit apa doktor?" "Awak ni sakit ini, sakit ini." Tapi kalau akhlak tak ada. Sampai setakat ni saya belum tahu ada doktor yang boleh menunjukkan akhlak. Doktor kanser ada, doktor tulang ada, doktor kandungan ada, tapi doktor tentang akhlak belum jumpa lagi. Siapa doktor kita? Sebab orang bila tak tahu dia sakit, pagi minum gula, siang minum gula, minum teh gula, minum kopi gula, minum susu gula. Tapi bila dia dah tahu dia sakit gula, dia haramkan. Dikasih teh haram. Sebab apa? Dia tahu dah dia dah sakit. Macam mana kita tahu bahawa kita ni tak berakhlak? Ada orang bagi tahu. Bila kita dah tahu, maka insya-Allah. Ustaz Somad, siapa yang bagi tahu Ustaz? Orang-orang yang dekat dengan saya. Saya tanya, apa yang perlu diperbaiki? Bila saya pergi pada ustaz, pada tuan guru, pada orang baik, saya tanya. Jamaah pun begitu juga. Kalau nak bagi tahu saya, janganlah depan orang ramai, nanti saya malu. Bagi tahulah manakala kita duduk berdua, anda bagi tahu. Ustaz Somad, ada hal yang nak saya bagi tahu ni tentang kekurangan Ustaz. Boleh kita 4 mata? Jangan 4, 3 pun boleh. Kemudian supaya kita ni tak angkuh, tak sombong, supaya kita tidak merasa diri kita lebih dari orang lain, maka kita selalu ke tempat orang sakit, tengok orang mati. Saya bila ada dapat kabar ada orang meninggal, saya datang. Saya tengok, saya buka tutup muka, saya tengok, saya cium. Saya nak merasakan bagaimana sejuk orang mati. Sama lelaki lah, yang perempuan cium mengamuk lelaki dia walaupun dah mati. Kita hantar jenazah sampai ke liang lahat. Saya guna mask, saya tutup muka, saya pakai baju. Orang tak tahu. Sebab bila orang tahu, saya tak fokus nak tengok orang meninggal. Semua salam. Lupa tujuan kita nak tengok orang mati. Tunggu sampai ke liang lahat, tengok ke dalam. Abdul Somad, hari ini kau mengantar mereka. Esok hari engkau yang akan diantar. Hari ini kau sapu kepala orang. Ini anak yatim. Esok anak engkau akan disapu kepalanya. Sebab kau akan mati, meninggal dunia. Isteri yang hari ini kita kata kau buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Bila kita mati,
4 bulan 10 hari saja dia tunggu. Lepas tu dia akan nikah dengan orang yang lebih handsome, lebih muda, lebih sekali. Tapi jangan sebab cakap saya ni balik nanti tak mesra lagi. Saya tujuan ni supaya nak ingatkan kita bahawa kita akan mati menghadap Allah. Dengan itu kita akan perbaiki akhlak kita. Setiap bulan mesti saya pergi ke rumah sakit. Tapi tak ada saudara mara kawan yang sakit. Tak apa, tanya. Bila security tanya, nak tengok siapa? Semua nak saya tengok. Siapa suruh? Ustaz Somad. Ini videonya. Kata security, aku pun dah lama kerja tapi tak ambil pelajaran. Sebab tiap hari dah tengok orang sakit, orang mati. Tapi sekarang tiap hari tengok, tak menyentuh hati. Jadi kita perlu tengok ini. Ada nasihat yang berbunyi bersuara, tapi ada nasihat yang tak berbunyi dan tak bersuara. Dia masuk ke dalam hati kita.